Last game as Black Panther, Henrique Dos Santos. Penyerang Pining FC, Henrique Dos Santos berkongsikan luahannya di Instastory beliau yang memberi bayangan bahwa beliau bakal meninggalkan Pining FC dengan caption Last game as Black Panther. Sejak tahun 2020 lagi beliau dikaitkan bakal ke JDT dan akan direkrut pada tahun 2023 sebagai pemain naturalisasi seperti yang digembar-gemburkan. Jika benar sekalipun jodoh Henrique adalah JDT, ia hanya akan berlaku pada Januari 2023 apabila playmaker itu melengkapkan tempoh 5 tahun di Malaysia dan selesai proses untuk dinaturalisasikan oleh pasukan. Sepanjang 3 tahun bersama Pining FC, beliau merupakan tonggak kebangkitan Pining FC yang berjaya menjuarai Liga Premier Malaysia dan membantu pasukan ke Liga Super. Beliau juga merupakan ayam tambatan Pining untuk menghasilkan jaringan. Namun musim ini merupakan musim kejatuhan beliau akibat kecederaan dan Pining berada di tangga tercorot dalam Liga. Jasa bakti beliau pasti dikenang oleh penyokong-penyokong Pining. Kemanakah destinasi beliau selepas ini? Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.